Hai semua. Hai. Selamat kembali ke channel kami Sihat Sokmo. Alright, so persoalan yang kita akan bincangkan hari ini adalah kebenaran di sebalik label pemakanan. Jadi hari ini kita akan main uji rasa tanpa mengetahui label pemakanan ini. Alright, so baiklah. Seperti mana anda dapat lihat di depan Joanna dan saya terdapat pelbagai jenis makanan. Alright, so kita akan membuat perbandingan di mana Joanna akan memberikan saya untuk merasa dua jenis makanan dan saya akan juga memberi Joanna dua yang kami telah pilih sebelum ini dan kami tidak tahu makanan itu dilabelkan dengan ciri-ciri apa contoh-contoh label ni, Joanna? Biasa kan kita sekarang kalau kita pergi ke supermarket kan, label pemakanan yang sering kita lihat adalah gluten free, kurang lemak, tanpa lemak, kurang calories, real vegetables, real fruit juice, 100% natural, pelbagai label pemakanan banyak yang sangat confused tau. Saya tengok pun wah, nak beli yang mana ni? Yang mana sihat ni? Dulu senang, mau beli kacang, nak beli tomato. Tapi sekarang semakin ramai sudah pembekal produk di luar. Macam Joanna cakap, pelbagai label digunakan. Sebab kenapa? Sebab mereka inginkan produk mereka itu lebih signifikan dan lebih dipilih daripada orang ramai. Jadi Has, bolehkah kita percaya label pemakanan ini? Adakah label-label ini menandakan pemakanan ini lebih sihat? Alright, itulah persoalannya. Namun, pada masa kini memang ramai orang semakin peka terhadap pemakanan yang sihat. Ini benda yang bagus kan, Joanna? Betul. Jadi, disebabkan oleh perubahan cara kita sekarang membeli dan memilih makanan kita nak lebih sihat, itulah sebab gimmick-gimmick banyak telah diperkenalkan oleh pembekal-pembekal dan meletakkan label-label seperti ini yang tanpa lemak semua tu. Tapi, seperti Joanna soalkan tadi, adakah label-label ini menandakan benda itu sebenarnya sehat dan sesuai untuk kamu? Alright, sebelum kamu membeli sesuatu yang ditulis dengan tanpa lemak, real vegetable, semua ni, kita juga perlu membuat kerja sedikit. Pusingkan produk tu. Yang penting kita juga lihat kandungan, bahan dia dan juga fakta nutrisi. Alright. Betul. Jadi, sediakah Hazli untuk uji rasa ini? Hai, kalau makan-makan ni gila-gila saja boleh. Okey, siapa dulu start, Joanna? Awak. Saya dulu. Jadi label pertama yang kita sering kali lihat adalah gluten free. Gluten? Joanna, apa benda gluten? Gluten itu adalah bahan-bahan yang mengandungi gandum, rye dan barley. Biasanya kita menggunakan bahan-bahan ini untuk membuat kek, untuk membuat roti, untuk membuat biskut, semua makanan yang kita sering makan. Sini ada satu biskut yang biasa, yang mengandungi gluten. Satu biskut tanpa gluten. Hazli? Jadi, cubalah beritahu saya yang mana mengandungi gluten, yang mana tanpa gluten, yang mana gluten free. Okey. So, saya tidak tahu because kita tidak tahu label dia mana satu. So, saya boleh try ni lah kan? Betul. Cuba. Okay, cuba ni ya. Okey. Sedap. Tengok ni. Sambil merakam, sambil dapat makan. Betul. Okey, cuba ini pula. Dan persoalan ni adalah, adakah makanan gluten free lebih sihat? Okey? Teka? Tak cukup. Kena satu biskut habis makan baru boleh teka. Yang mana tanpa gluten dan yang mana lebih manis juga? Okey. Susah nak cakap. Pemahaman saya tadi, Joanna cakap gluten tu adalah bahan-bahan daripada gandum, Betul. barley, rye. So, benda-benda ni sebenarnya adalah macam sejenis carbs lah, sejenis begitu kan? So, sepatutnya benda tu manis. Saya rasa lah. Saya rasa. So, kalau dikeluarkan, dia kurang manis. So, tekaan saya adalah sebab ini kurang manis. Ini kurang manis berbanding ini. Ini manis. Jadi, biskut yang kecil ni lebih manis. So, saya rasa ini gluten free. Sebab gluten free sepatutnya dikeluarkan benda-benda tu kan, dia kurang manis lah. Salah. Salah. Jadi, sebenarnya biskut yang lebih besar ini mengandungi gluten. Ini biskut biasa. Yang kecil ini tanpa gluten. Bolehkah kita kata biskut ini lebih sihat? Sebenarnya tidak. Gluten ke, tak ada gluten ke, tidak membuatkan makanan dia lebih sihat. Sebenarnya makanan gluten free adalah sesuai untuk orang yang menghidapi celiac disease.
Okay? Jadi kalau anda tak ada celiac disease, tak payahlah pilih makanan gluten free. Jadi biasanya kalau gluten dikeluarkan daripada makanan tersebut, mereka akan menambahkan lebih banyak gula untuk mengenakkan rasa makanan ini. Jadi sebenarnya biskut kecil ini mengandungi lebih tinggi gula daripada biskut ini. Jadi sebenarnya dua-dua biskut pun tak sihat. Okay. Gluten ke tak ada gluten, makanan ini adalah makanan proses. Okay? Jadi jangan sebab rasa gluten free boleh makan biskut. Itu salah. Sekarang giliran saya pula. So saya telah memilih yogurt. Okay, yogurt untuk Joanna rasa. So ini adalah yogurt yang saya telah pilih. So Joanna akan rasa yogurt ini dan membezakan mana satu adalah yogurt tanpa lemak dan satu yogurt asli. Alright, sebab di pasaran memang banyak, kalau kita beli yogurt, paling banyak label digunakan untuk yogurt adalah tanpa lemak. Okey, sebelum kita cerita pasal itu, Joanna try dulu mana satu yang tanpa lemak. Okey, kalau saya tengok ni kan dia lebih pekat tau. Tengok ni lebih pekat. Okey, biar saya cuba. Sedap. Sedap. Aku nak makan. Ni kan lebih cair, nampak tak? Dia lebih cair. Betul? Tengok dia lebih cair. Manis gila, Has! Okey. Manis gila! Okey. Okey. Mana satu tanpa lemak, Joanna? Tanpa lemak sebab saya rasa benda yang ada lemak lebih pekat. Jadi ini adalah yogurt asli. Okey? Okey. Yang lebih pekat. Okey. Ini adalah tanpa lemak sebab dia sangat manis. Tak, you lagi manis, Joanna. Okey. Aduh, pum. Betul tak? betul. Alright, Joanna betul. Skor 1, Hazli kosong. Okey, tak apa. So betul, Joanna. So kalau kamu lihat dari segi tekstur macam Joanna cakap, yang asli selalunya lebih pekat. Betul. Dan yang tanpa lemak, sebab lemaknya telah dikeluarkan, akan lebih Cair. Tapi Joanna, apa beza utama you rasa tadi? Manis kan? Betul. Biasanya makanan yang tanpa lemak, mereka akan menambahkan lebih banyak gula untuk meningkatkan rasanya. Betul. Sebab tekstur rasa dia yang sebenar telah hilang. Betul. So, bayangkanlah dia macam cair macam ni, air dan tak manis, memang tak ada orang suka. Betul. So, itulah para pengeluar, betul, dia akan letakkan label besar tanpa lemak. Orang memang tak nak lemak sebab lemak tu tak bagus. Tapi pokoknya bila kita makan benda macam yogurt, kita nakkan probiotik dia, kita juga nakkan lemak baik yang terkandung dalam yogurt ini. Betul. So, dan buang yogurt asli ini adalah tinggi dalam protein juga. Yogurt asli ini mengandungi 10 gram protein. Berbanding dengan ini tanpa lemak cuma mengandungi 3 gram protein. Dan percaya tak, Has? Tanpa lemak mengandungi 12 gram gula. Nampak tak? Dan ini berapa gula dia? Ini baru 4 gram gula natural. Jadi 3 kali ganda lebih tinggi tau. So, diorang keluarkan lemak daripada yogurt ni, tapi diorang tambahkan 3 kali ganda gula supaya rasa dia lebih sedap. Dan satu lagi yang kena hati-hati, yogurt di luar sana yang berperisa buah-buahan semua tu, hati-hati sikit tau. Pusing label tu, tengok gula dia. Yes. Ya, betul. Okey, Joanna, bagus Joanna, good job. Sekarang giliran saya pula. Okey, label seterusnya yang kita sering lihat adalah kacang kurang sodium ataupun kurang garam. Okey, jadi Has, ini saya rasa lah ni kan? betul ni. Satu tanpa garam, satu biasa. Okey, saya rasa ni senang lah. Senang ke? Garam tu masin. Okey, cubalah. Cuba, okey. Saya sudah ada 1 point tau. Dia kosong. Kosong. Nanti you akan kosong saya dapat ni. Okey. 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 Saya pun rasa dia akan terkesalah. Macam sama je. Macam sama. Macam sama je. Ni main tipu, you keluarkan air dia mana, I tahu. Tak. Garam tu akan terserap ke dalam kacang tu. Kena rasa lagi, jap. Satu lagi ya. Okey. Yang masin sikit. Masin sikit yang mana? Ni masin. Okey. Ni kurang masin. Ni kurang masin. Okeylah. Bagi satu point kepada Hazli. Ding, ding, ding. Kau betul? Betul. Betul. Okey. Sebenarnya
kalau kita beli makanan tin, memang betul kalau boleh kita perlu pilih makanan tin yang tanpa garam ataupun kurang garam. Biasanya mereka menggunakan garam supaya bahan dalam tin itu boleh tahan lebih lama. Betul? Ya, betul. Jadi kenapa kita perlu memilih makanan yang kurang garam? Okey, sebenarnya garam ni kalau kita banyak makan garam boleh mendatangkan pelbagai jenis penyakit. Betul. Contoh-contohnya stroke, penyakit kronik ya, darah tinggi, osteoporosis, kanser perut dan pelbagai lagi masalah kesihatan yang dikaitkan dengan pengambilan garam yang tinggi, dan pemakanan kita di rantau Asia ni memang suka makan garam. Betul. Okey. Ada satu lagi tip, okey? Kalau anda tidak boleh memilih makanan tin yang tanpa garam, apa anda boleh buat adalah mencuci bahan atau makanan tersebut berkali-kali dengan air untuk mengeluarkan garam ataupun mengurangkan garam. So, Betul. tu tip yang sangat penting saya rasa. Bila kita pusingkan label tu, macam mana kita nak tahu sebenarnya kandungan garam ni tinggi? Tengok setiap hidangan tu, setiap hidangan asalkan dia dah mencecah atau mendekati 200 mg, 200 mg, kita sudah perlu berhati-hati. Jadi pilihlah makanan yang kurang garam. Okey. Betul. Alright. Yang terakhir, okey, Joanna bagi saya kunyah-kunyah, saya bagi Joanna semua yang minum-minum. Okey. So yang last kali, nampak tak? Jus oren ini. Saya rasa saya mesti menang ni, Has. Tak boleh. Okey. Itu masih ada harapan bagi yang menyokong saya tu ya. Okey, Joanna. So, kita ada jus buah-buahan sebenar dan jus buah-buahan yang dicampur dengan air dan kordial punya jenis ya. Alright. Okay. So, kita ada dua jenis sini. You perlu rasa mana satu yang jus sebenar dan mana satu yang jus campuran. Kalau kamu lihat kan, saya rasa kamu pun tahu kan, yang mana nampak macam asli, yang mana nampak macam sudah dicampur dengan bahan-bahan lain. Itulah. Dia saya cuba dulu, okey? Okey. Ni macam orange juice yang saya minum dekat, Mars Airline ah. Malaysia Airlines, betul ni. Malaysia Airlines sponsorlah kami. Betul ni. Okey. Sedap ni. Okey ni. Manis dia. Bukan je manis, tapi macam rasa dia macam rasa tiruan lah. Okey, rasanya kita tahulah siapa menang kan. Okey, mana satu Joanna, mana satu yang asli? Asli. Dan ni sudah ditambah dengan bahan-bahan lain seperti pewarna, gula tambahan. Okey. Semua tepuklah. Joanna dapat 2 markah, saya dapat 1 lah. Okey, hari ini kita bagi Joanna menang, tak apa. Okey, betul. So kalau kamu lihat, kadang-kadang dari segi visual seperti Joanna cakap tadi, ini dah clue bagi Joanna. Kalau benda tu nampak color dia dah terlampau striking, terlampau terang, memang tak natural dah. Benda tu dah ditambah dengan pewarna kan? Betul. So selalunya kita kena faham juga, betul makan buah, minum jus buah ni ada betul untuk kesihatan kita. Tetapi kandungan gulanya masih tinggi. Betul. So 100% natural ataupun bukan 100% natural, dua-dua pun tinggi dalam gula. Jadi memang betul yang ini lebih sihat, pilihan yang lebih baik. Ini kurang baik. Tetapi kedua-duanya kandungan gula masih tinggi. Jadi anda perlulah kontrol, okey? Tak kira gula natural pun, gula tambahan ke, gula apa jenis pun perlu kawal. betul. Kadang-kadang bagi pengeluar produk yang kurang bertanggungjawab, mereka cakap real fruit juice. Yes, real. Real. Dia memang letak orange yang betul. Tapi berapa banyak orange dia letak? So macam mana kita dah tahu? Pusing lagi. Tengok bahan-bahan yang terkandung. Sekiranya bahan pertama yang tertulis bukanlah buah itu tersendiri, tetapi ditulis air, gula, baru buah itu, maka anda sudah tahu dia bukan real fruit juice. Okey, jadi itu tip yang amat penting. Dan kamu juga perlu ingat bahawa selain itu, apa yang kita ingin lihat dalam isi kandungan bahan bagi jus macam ini adalah bila kita lihat isi kandungan dia cuma ada satu bahan je. Nama buah itu. Betul, orange. Orange itu saja. itu saja. Tak ada benda lain dah. Sebab itu real fruit kan. Maksudnya baru itulah benar-benarnya. Kesimpulannya, janganlah kita senang percaya label pemakanan yang kita lihat, okey? Pusing. Baca isi kandungan bahan dia Dan fakta nutrisi, okey? Janganlah pilih makanan premium sebab kita rasa dia lebih sihat. Okey? Jangan. Betul. Ingat makan makanan yang
real, kurang makanan-makanan proses. Jadi apa lagi label pemakanan yang anda sering lihat? Beritahu kami di komen di bawah, okey? Alright, dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada channel kami Sihat Sokmo. Kongsikan video ini kepada rakan-rakan anda semua supaya kita boleh belajar bersama-sama. Dan kita akan jumpa lagi di episod seterusnya. Alright, jangan lupa Sihat Sokmo. Makan kau. Ini yang tidak sehat kan? Dua-dua pun tak sihat. This one nice. Malaysian Airlines. I know your fruit juice now. Jangan lupa tontongi Tontongi. Tonton.